tambah tak? Rimau kan? Kalau angkat di kedua tak? Dua, tiga. Sebab siapa nama yang mak saya tu? Mak saya. Kami baru saja tiba di jeti Pulau Paya untuk aktiviti snorkeling, dan kalau anda semua lihat, air begitu jernih sekali dan boleh nampak ke dasar kan kehidupan laut yang ada di sini. Kami baru saja tiba di Tasik Kenyir selepas menaiki bot kira-kira hampir 20 minit. Di masa dia peruntukan di sini adalah sama 1 jam untuk aktiviti air, iaitu mandi-mandi. Jom, sini ikut.